Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Innahu may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala habibina wa syafi'ina wa qudwatina wa dhukhrina sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Yang saya hormati tuan-tuan, puan-puan, sidang penonton di Facebook Pejabat Qadi Daerah Kota Tinggi, di mana saja tuan-tuan dan puan-puan berada, didoakan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala senantiasa menurunkan limpah dan rahmatnya ke atas kita semua, dan mudah-mudahan kita dipermudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam segala urusan, dan begitu juga diberkati hidup kita dunia dan akhirat insya-Allah. Amin ya rabbal alamin. Tuan-tuan, puan-puan, sidang penonton yang dirahmati Allah, alhamdulillah sampai ketika dan saat ini Allah Taala masih lagi mengurniakan kepada kita kenikmatan, nikmat sihat, nikmat iman dan nikmat Islam. Dan kita pada hari ini bersamaan 29 Syakban, yang mana insya-Allah kalau tiada halangan besok kita akan sama-sama berpuasa bulan Ramadan. Jadi saya yakin tuan-tuan dan puan-puan sedang membuat persediaan untuk menyambut bulan suci Ramadan Al-Mubarak. Didoakan mudah-mudahan tuan-tuan puan-puan semuanya berada dalam keadaan dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala, dan agar kita istiqamah untuk beramal ibadah sepanjang bulan Ramadan Al-Mubarak nanti insya-Allah. Amin ya rabbal alamin. Jadi meneruskan program kita pada pagi yang berbahagia ini, kita masih lagi dalam program Tafsir Al-Quran online di Facebook Pejabat Qadi Daerah Kota Tinggi, yang mana pada hari ini kita sambung siri yang kelima. Jadi sebelum tuan-tuan kita teruskan program kita, baik bagi tuan-tuan untuk tekan butang like dan share untuk kita menyebarkan lagi program-program keagamaan di media sosial insya-Allah. Tuan-tuan puan-puan, pada pertemuan sebelum ini kita telah membahaskan berkenaan dengan beberapa kelebihan bismillah, ataupun beberapa kelebihan basmalah. Kita telah melihat banyak hadis-hadis baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang menerangkan tentang bismillahirrahmanirrahim, sehingga baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda yang mafhumnya setiap perbuatan anak Adam yang baik-baik itu tidak dimulakan dengan bismillahirrahmanirrahim, maka ia tertolak ataupun tidak sempurna amalan tersebut. Maka sebab itulah tuan-tuan, kita perlulah senantiasa memulakan sesuatu perkara dengan menyebut bismillahirrahmanirrahim. Dan pada hari ini kita akan berkongsi sedikit berkenaan dengan tafsir bagi bismillahirrahmanirrahim. Kalau kita melihat tuan-tuan, di dalam kitab tafsir Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala, wa nafa'ani wa iyyakum bi ulumihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Di dalam kitab tafsir Imam Ibnu Katsir ini, beliau ada menyatakan tentang beberapa tafsiran bismillahirrahmanirrahim, yang mana beliau pecahkan antaranya dengan pembahasan takwil kalimah Allah dan juga penafsiran tentang Ar-Rahman dan Ar-Rahim. Bismillah dengan nama Allah. Ar-Rahman yang Maha Pemurah, Ar-Rahim yang Maha Penyayang. Jadi kalau kita lihat hurufnya ada 19. Bismillahirrahmanirrahim, dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Jadi kita akan berkongsi berkenaan dengan pendapat-pendapat para ulama tentang penafsiran bismillahirrahmanirrahim. Yang pertama, kita lihat kalimah bismillah dengan nama Allah. Jadi jelas pada ayat ini tuan-tuan,
Tuhan yang kita sembah, Tuhan yang kita yakini, ni tidak lain tidak bukan bernama ataupun yang kita sebut sebagai Allah. Dan kalau kita melihat di sini tuan-tuan, Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala menyatakan di awal tajuk tentang takwil kalimah Allah ini, beliau mendatangkan suatu pendapat yang mengatakan bahawasanya Allah merupakan ataupun kalimah Allah itu merupakan Ismul A'zam. Ismul A'zam ni menjadi perbahasan hangat di kalangan para ulama, kerana dengan menyebut Ismul A'zam, segala doa-doa kita, permintaan kita akan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan Imam Ibnu Katsir mendatangkan satu pendapat bahawasanya Allah itu ataupun kalimah Allah merupakan nama Allah yang sangat agung. Jadi kenapa dikatakan Allah itu merupakan Ismul A'zam? Kerana di dalam kalimah Allah memiliki semua sifat. Dan ini tuan-tuan dihuraikan oleh Imam Ibnu Katsir di dalam surah Al-Hasyr ayat 22 hinggalah ayat 24. Di mana dalam surah Al-Hasyr itu tuan-tuan Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Huwallahu alladzi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wasyahadati huwar rahmanur rahim. Dialah Allah Subhanahu wa taala yang tiada Tuhan melainkan Dia, yang mengetahui segala yang gaib dan yang nyata, dan Dialah Allah Subhanahu wa taala Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Huwallahu alladzi la ilaha illahu. Dialah Allah Subhanahu wa taala yang tiada Tuhan melainkannya. Al-Malikul Quddus, As-Salam, Al-Mu'min, Al-Muhaimin, Al-Aziz, Al-Jabbar, Al-Mutakabbir, Subhanallahi amma yusyrikun. Maka kerana kalimah Allah Subhanahu wa taala setelah itu dinyatakan sifat-sifatnya, maka itulah yang disebut oleh Imam Ibnu Katsir menurut satu pendapat ulama salaf, ia merupakan Ismul A'zam. Kemudian tuan-tuan, Allah merupakan nama yang paling utama bagi zat Allah Subhanahu wa taala. Sedangkan nama-nama yang lain yang kita tahu dalam Asmaul Husna, ia merupakan nama-nama yang dianggap sifat Allah Subhanahu wa taala. Seperti mana tuan-tuan Allah Ta'ala berfirman di dalam surah Al-A'raf ayat 18, walillahil asma'ul husna fad'uuhu biha. Dan bagi Allah itu ada nama-nama yang baik, maka berdoalah ataupun serulah namanya dengan menyebut sifat-sifat ataupun nama-nama yang baik tersebut. Maka dengan sebab itulah tuan-tuan, ada di kalangan kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala dengan menyebut ya Allah ya Ar-Rahman, ya Allah ya Rahman, ya Rahim, ya Dzal Jalali wal Ikram dan sebagainya. Kita berdoalah pada nama Allah, pada Allah Subhanahu wa taala dengan menyebut nama-namanya, kerana ia menunjukkan kepada sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala yang maha agung. Dan kemudian Allah Subhanahu wa taala dinyatakan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, innalillahi tis'atan wa tis'ina isman. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala itu mempunyai 99 nama. Mi'atun illa wahidan man ahsaha dakhalal jannah. 100 kurang 1, siapa yang menghitungnya, iaitu menghafaznya dan juga meyakininya, dakhalal jannah, ia akan masuk ke dalam syurga. Jadi sebab itulah kita tuan-tuan alhamdulillah dilatih sejak awal kecil untuk kita mengenal nama-nama Allah Subhanahu wa taala, seperti mana yang kita selalu baca ataupun selalu kita alunkan di nasyid-nasyid Asmaul Husna. Walaupun ada pelbagai versi tuan-tuan, tujuannya tidak lain tidak bukan agar kita mengenali Allah Subhanahu wa taala dengan sifat kesempurnaannya, mengenali Allah Subhanahu wa taala dengan melalui nama-namanya, dan mudah-mudahan kelak kita akan meyakini dan mengamalkan
kemudian insya-Allah moga-moga kita termasuk dalam golongan yang dimasukkan ke dalam syurga Allah Subhanahu wa taala. Jadi hadirin yang dirahmati Allah, dengan kita meyakini dan mendalami tentang nama-nama Allah Subhanahu wa taala serta sifat-sifatnya, kita akan mengetahui bahawasanya Allah Maha berkuasa atas segala sesuatu. Allah yang memberi kita nikmat, Allah yang memberi kita makan, Allah yang memberi kita segala kurniaan. Seperti mana disebut di dalam surah Al-An'am ayat 14, wa huwa yut'imu wa la yut'am. Dialah Allah Subhanahu wa taala yang memberi kita makan, yang memberi kita rezeki, yang memberi kita kenikmatan, wala yut'am, dan Allah tidak inginkan ataupun tidak mengambil makanan-makanan daripada kita. Maka hadirin yang dirahmati Allah, bila mana kita melihat di sini tuan-tuan perbahasan para ulama, Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala menyatakan ada banyak pandangan-pandangan tentang kalimah Allah. Adakah kalimah Allah itu merupakan kalimah yang mustaq, yang tidak berubah, ataupun ia merupakan kalimah yang ada asalnya? Apapun tuan-tuan, dipendekkan cerita bahawasanya kalimah Allah Subhanahu wa taala merupakan kalimah isim zat Allah Subhanahu wa taala. Sama ada dia mempunyai kata dasar ataupun tidak, apapun ia merupakan nama yang paling agung bagi Allah Subhanahu wa taala. Maka tuan-tuan, puan-puan sidang penonton yang dirahmati Allah, itu ringkas berkenaan dengan Bismillah, dengan nama Allah. Jadi kita lazimilah dengan kita menyebut nama Allah, Allah, Allah dan Allah, ataupun kita menyebut nama Allah dengan menyebut sifat-sifatnya. Ya Allah, Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malikul Quddus, Al-Mu'min, Al-Muhaimin, dan yang lain-lain. Dan kita berdoalah pada Allah Subhanahu wa taala dengan menyebut nama-namanya yang baik-baik itu. Kemudian tuan-tuan, kita melihat pada kalimah Ar-Rahman dan Ar-Rahim. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Kita tengok pada kalimah Ar-Rahman dan Ar-Rahim. Allah Subhanahu wa taala menyandarkan, menisbahkan kalimah Allah itu dengan dua sifat yang mulia, iaitulah Ar-Rahman, Allah yang Maha Pemurah, dan Ar-Rahim, Allah yang Maha Penyayang. Kalau kita melihat di sini tuan-tuan, Imam Ibnu Katsir menyatakan bahawasanya Ar-Rahman dan Ar-Rahim ini daripada satu kata yang sama, iaitulah kalimah rahimah, Rahman, rahimah, membawa maksud belas kasih, lemah lembut, lemah lembut, belas kasih. Cuma bila dipecahkan kepada kalimah Ar-Rahman ataupun dipecahkan kepada kalimah Ar-Rahim, ia menjadi makna yang agak sedikit ada perbezaan. Apapun tuan-tuan, kita melihat seperti mana yang diungkapkan oleh Imam Ibnu Jarir, bahawasanya ulama sepakat kalimah Ar-Rahman dan Ar-Rahim merujuk kepada sifat lemah lembut, sifat pemurah dan sifat kasih sayang Allah Subhanahu wa taala kepada sekalian hamba-Nya. Cuma ulama berselisih pendapat tentang Ar-Rahman itu adakah sifat pemurah Allah untuk semua makhluk di dunia akhirat ataupun untuk akhirat sahaja, ataupun Ar-Rahim itu untuk termasuk orang kafir ataupun tidak. Inilah yang menjadi perbahasan panjang di kalangan para ulama. Apapun tuan-tuan hadirin yang dirahmati Allah, kalau kita melihat pandangan daripada Imam Abu Ali Al-Farisi, dinyatakan bahawasanya Rahman, sifat Rahman Allah Subhanahu wa taala, Allah yang Maha Pemurah, ialah merupakan semua jenis rahmat yang khusus dimiliki oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu kalau mengikut pendapat Imam Abu Ali Al-Farisi. Kemudian beliau berkata, manakala kalimah Ar-Rahim hanya untuk orang mukmin.
Apapun tuan-tuan, pendapat ini dinyatakan semula oleh Imam Ibnu Jarir rahimahullahu taala. Beliau menyatakan bahawasanya Rahman, Allah yang Maha Pemurah, merupakan rahmat ataupun nikmat yang Allah Subhanahu wa taala kurniakan kepada sekalian makhluk yang ada di atas muka bumi ini, sama ada dia manusia ataupun binatang ataupun jin ataupun syaitan dan yang lain-lain, dan ia juga termasuk sama ada seorang manusia itu muslim ataupun seorang manusia itu kafir. Jadi kalimah Rahman merujuk kepada sifat pemurah Allah Subhanahu wa taala yang mencakupi kenikmatan pada seluruh makhluknya. Sama ada binatang, makhluk, ataupun jin, manusia, ataupun sama ada yang Islam ataupun yang ingkar. Semua akan mendapat nikmat Allah Subhanahu wa taala. Dan kita melihat tuan-tuan, di luar sana, di sekeliling kita, kadang-kadang kawan-kawan kita yang tak beriman tu lebih kaya dan lebih senang daripada kita. Tetapi itulah menunjukkan bahawasanya sifat Rahman Allah Subhanahu wa taala, Allah berikan belas kasih, Allah berikan kemurahan rezeki, Allah berikan kesihatan kepada yang Islam ataupun yang bukan Islam. Sedangkan menurut Imam Ibnu Jarir di sini, kalimah Ar-Rahim merupakan sifat penyayang Allah Subhanahu wa taala hanya kepada kaum yang beriman sahaja dari kalangan jin dan manusia. Dan ini tuan-tuan berdasarkan kepada dalil di mana Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam surah Al-Ahzab ayat 43, wa kana bil mu'minina rahima. Dan Allah Subhanahu wa taala terhadap orang-orang beriman itu Allah Maha Penyayang. Jadi Allah khususkan di sini tuan-tuan, wa kana bil mu'minina rahima. Dan ada pun Allah Subhanahu wa taala terhadap orang-orang yang beriman, Allah Maha Penyayang. Dikhususkan pada orang beriman itu kalimah rahimah, bukan kalimah rahman. Sama juga tuan-tuan dengan surah Yasin yang selalu kita baca, salamun qawlam mir rabbir rahim. Rahim itu salamun, ucapan sejahtera, qaulan, iaitulah merupakan satu ucapan mir rabbir rahim, daripada Allah Tuhan yang Maha Penyayang. Dan kalau kita lihat tafsir dari ayat surah Yasin itu tuan-tuan, ucapan salam Allah Subhanahu wa taala kelak nanti di dalam syurga bagi orang-orang ataupun hambanya yang beriman dan bertakwa hanya kepada Allah Ta'ala kelak di dalam syurga, di mana nanti Allah akan menegur ataupun Allah akan menyapa ahli syurga dengan firman-Nya, Assalamualaikum ya ahlal jannah. Salam sejahtera ke atas kamu semua wahai penghuni syurga. Dan penghuni syurga Ar-Rahim di situ khusus kepada yang beriman sahaja. Maka di sinilah tuan-tuan timbulnya banyak pandangan ulama. Ada yang mengatakan Ar-Rahman nikmat Allah Ta'ala bagi makhluknya di dunia, sedangkan Ar-Rahim nikmat dan belas kasih sayang Allah Subhanahu wa taala hanya untuk orang yang beriman sahaja di akhirat. Hasil daripada pandangan para ulama ni tuan-tuan, dapatlah apa yang kita fahami sekarang ini, Ar-Rahman nikmat yang Allah kurniakan taburkan di dunia, dan Ar-Rahim nikmat dan rahmat yang Allah khaskan hanya kepada yang beriman sahaja. Dan hal ini tuan-tuan dijelaskan lagi di dalam sebuah hadis baginda Nabi SAW. Ada di dalam sebuah hadis riwayat Imam Al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, di mana tuan-tuan Imam Al-Bukhari ada meriwayatkan sebuah hadis tuan-tuan, di mana baginda Nabi SAW bersabda, innallaha khalaqar rahmah yauma khalaqaha mi'ata rahmah fa'amsaka indahu tis'an wa tis'ina rahmatan wa arsala fi khalqihi kullihim rahmatan wahidah. Maksudnya apa? Innallaha khalaqar rahmah, sesungguhnya
Allah Subhanahu wa ta'ala telah menciptakan rahmat yauma khalaqaha mi'ata rahmah. Pada hari penciptaannya dulu sebanyak 100 rahmat. 100 rahmat, 100 belas kasih, 100 nikmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah Ta'ala ciptakan untuk hamba-hambanya, untuk makhluk-makhluknya. Dan kemudian Nabi kita bersabda lagi, fa'amsaka indahu tis'an wa tis'ina rahmatan. Daripada 100 rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala, 99, tuan-tuan boleh bayang ni, daripada 100 rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala, 99 rahmat itu Allah Ta'ala tahan. Fa'amsak. Amsak tu kan imsak kan. Kita ni nak puasa, jadi kita dengar kalimah imsak. Imsak tu maksudnya menahan. Puasa tu bermakna imsak, menahan. Allah Ta'ala menahan ataupun Allah Ta'ala simpan yang 99 rahmat di sisinya. Wa arsala fi khalqihi. Dan Allah Subhanahu wa ta'ala telah menaburkan pada seluruh makhluk-makhluknya rahmatan wahidah. Hanya satu rahmat. Ini kalau kita merujuk kepada huraian hadis ini, tuan-tuan, yang satu rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala yang Allah taburkan ke atas muka dunia ini untuk makhluk-makhluknya, tuan-tuan, itulah merujuk kepada sifat Rahman Allah Subhanahu wa ta'ala. Tuan-tuan boleh bayang ke tidak? Sejak alam ini diciptakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, Allah Ta'ala menaburkan satu rahmat. Dan sampai sekarang ni, tuan-tuan, satu rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala belum habis. Tak payah jauh lah, daripada jauh-jauh. Kita ambil sejarah daripada Nabi Adam alaihissalam. Zaman Nabi Adam, tuan-tuan, anaknya yang bernama Habil merupakan seorang pengembala kambing, kibas. Kambing. Zaman Nabi Adam, kambing dah ada. Dan kita tahu kambing ni antara, sekarang ni daging dia memang hot and spicy lah. Menjadi rebutan banyak-banyak tempat kenduri. Kalau ada kambing tu meriah lah sekarang. Padahal orang kita dulu tak makan kambing. Sekarang ni dah di macam-macam masak. Kambing, tuan-tuan, daripada Nabi Adam tu dah ada dah. Dah disembelih, dimakan. Saya nak tanya, sekarang ni kambing ada lagi tak? Cuba tuan-tuan tengok. Mesti ada. Kambing daripada dulu dah ada, tuan-tuan, sampai sekarang ni ada. Maknanya rahmat Allah Ta'ala tak habis. Rahim. Yang satu rahmat Allah, Allah tabur kepada makhluk pun tak habis makan, tuan-tuan. Ikan di lautan. Tiap-tiap hari nelayan mengambil ikan. Digunakanlah pukat, pelbagai pukat. Yang mancing dengan jorannya. Yang mengambil pukat, jala, jaring dan sebagainya. Tiap-tiap hari ikan diambil, tuan-tuan. Saya nak tanya, tuan-tuan, pernah dengar tak ikan nak habis? Tak pernah. Udara yang kita hirup, kita hirup oksigen, keluar karbon. Tiap-tiap hari itu je lah rolling. Pernah habis tak udara? Tak pernah habis. Qarun yang telah mengumpulkan sejumlah emas, bendahara bumi yang ada, tuan-tuan, pintunya pintu emas, kuncinya emas, permata banyak. Habis tak emas sampai zaman kita sekarang ni? Tak habis. Bahkan, tuan-tuan, kalau kita gali-gali nampak emas, kita sebut, ni harta karun. Qarun juga dapat nama. Maka hadirin yang dirahmati Allah, satu rahmat Allah Ta'ala yang Allah tabur kepada semua makhluk pun tak habis makan. Kalau bahasa kita lah ya, tak habis makan. Dan tuan-tuan, kalaulah satu rahmat Allah Ta'ala ini Allah beri kepada kita seorang je, tak habis makan kita, tuan-tuan. Kalau bahasa kita ni, kita macam termuntah lah ya, tuan-tuan. Memang tak akan habis makan. Cuba bayangkan, kita ada 1000 kereta. Terpakai tak semua kereta tu? Tak terpakai. Kita tak akan pakai. Kita pening. Hari ni nak naik kereta apa? Semua ada. Lamborghini ada, Ferrari ada. Lala kita ambil kancil. Maknanya apa, tuan-tuan? Nikmat yang Allah beri satu sahaja untuk seluruh makhluknya di dunia ini pun takkan habis. Bagaimana pula dengan 99 yang Allah masih tahan? 100 rahmat, satu rahmat Allah taburkan untuk makhluk-makhluknya di dunia, sama ada dia manusia, binatang, syaitan, jin, yang muslim ataupun yang kafir, semua mendapat nikmat yang satu itu, Rahman.
Rahman Allah Ta'ala yang satu. Dan di akhirat nanti tuan-tuan, 99 itu Allah Subhanahu wa Ta'ala akan kurniakan kepada hamba-hambanya, makhluk-makhluknya yang beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan dia semakin mengecil. Kalau yang satu rahmat ditabur untuk seluruh makhluk di dunia, ada manusia, jin, binatang, tumbuh-tumbuhan, syaitan dan sebagainya, berkongsi dalam satu rahmat pun tak habis tuan-tuan. Bagaimana pula yang 99 hanya dikhususkan pada golongan yang beriman dari kalangan jin dan manusia? Agak-agak tuan-tuan lah, habis makan ke tidak? Memang tak habis. Sebab itu munasabah, kalau kita ini tuan-tuan hidup di dalam syurga nanti, insya-Allah, amin ya rabbal alamin, kita akan kekal hidup di dalamnya selama-lamanya, penuh dengan kenikmatan-kenikmatan yang tidak akan putus-putus. Satu nikmat di dunia ini saja tuan-tuan, merujuk kepada sifat Rahman Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak habis. Bagaimana pula yang 99 rahmat merujuk kepada sifat Rahim Allah Ta'ala di akhirat, khusus yang beriman saja, memang apatah lagi tidak akan pernah habis. Sebab itulah guru saya pesan tuan-tuan, kurang cerdas, kurang bijak orang yang semata-mata mengejar satu rahmat Allah di dunia ini yang berkongsi ramai, dalam masa yang sama dia tidak taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kurang bijaklah ya. Kita berebut dengan semua makhluk di dunia ni, sama ada Islam ataupun kafir, dalam masa yang sama kita tidak taat kepada Allah Ta'ala. Tak solat, kerja siang malam tapi dia tidak solat, dia tak puasa, dia tidak membayar zakat, dia tidak bersedekah. Apatah lagi dia melakukan keingkaran, melakukan kemaksiatan, melakukan kemungkaran. Padahal tujuan kita ada di dunia ni, ataupun yang kita bekerja pagi, petang, siang, malam, hanya untuk mendapat satu rahmat yang berkongsi ramai. Sebab itulah guru saya sebut, kurang bijak orang tersebut. Untuk mendapat satu rahmat yang berkongsi ramai ini, kita tidak taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak solat, tidak berpuasa. Padahal kalau kita meluangkan sedikit masa kita dengan solat, dengan puasa, dengan kita bersedekah, membayar zakat, haji, umrah, kita sebenarnya sedang menempah diri kita agar termasuk dalam golongan yang berkongsi 99 rahmat yang hanya dikurniakan Allah Ta'ala kepada yang beriman sahaja. Maka hadirin yang dirahmati Allah, jelaslah tuan-tuan, kita sangat menginginkan kenikmatan yang 99 yang ditahan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk hamba-Nya yang beriman di dunia nanti, di akhirat. Allah akan kurniakan di akhirat. Tapi walau bagaimanapun, bukanlah membawa maksud kita melepaskan apa yang ada di dunia. Bekerjalah kita untuk dunia kita tuan-tuan, untuk kenikmatan dunia sementara, dan ia juga sebagai ladang untuk kita mengaut keuntungan kelak di akhirat. Jadi itulah sedikit perkongsian tentang Bismillahirrahmanirrahim, dengan nama Allah yang maha pemurah nikmatnya yang ada di dunia ini, dan yang maha penyayang, yang nikmat dan rahmatnya hanyalah khusus kepada yang beriman. Wallahu a'lam bissawab. Saya doakan tuan-tuan, mudah-mudahan kita semua termasuk dalam golongan hamba-hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yang mendapat rahman Allah Subhanahu wa Ta'ala di dunia ini. Dan dengan rahman yang kita dapat ini tuan-tuan dari Allah Ta'ala, mendorong kita juga untuk kita mendapat Ar-Rahim Allah Subhanahu wa Ta'ala kelak di akhirat, yang hanya dikhususkan kepada golongan yang beriman. Wallahu a'lam bissawab. Sekadar itu tuan-tuan perkongsian tafsir online kita. InsyaAllah pada pertemuan akan datang kita akan sambung pada penafsiran ayat kedua dari surah Al-Fatihah dan seterusnya. Selamat berpuasa kepada tuan-tuan, puan-puan, muslimin dan muslimat. Mudah-mudahan Ramadan pada tahun ini lebih baik daripada Ramadan-Ramadan yang lalu. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memandang amal ibadah kita dan usaha kita dengan pandangan rahmat,
dengan belas kasih, sehingga dengan pandangan itu Allah jadi kasihan, Allah merahmati kita. Dan mudah-mudahan dengan rahmat Allah itu tuan-tuan, kita tergolong dalam golongan yang mendapat kebahagiaan dunia dan akhirat insya-Allah. Wallahu a'lam bissawab. Selamat berpuasa. Salam Ramadan al-Mubarak. Sehingga berjumpa lagi minggu hadapan. Aqulu qauli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.